السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه القول سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم اللهم لك الحمد واليك واليك المستكى وانت المستعان ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم Pertama sekali kita panjatkan pujian syukur pada Allah Ta'ala Dengan hidayah dan taufik daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala Kalau kita lihat Masa ni sekejap eh. Dah kita nak sampai kepada Ramadhan Dan Sebenarnya masa ini sekarang terlalu pantas Terlalu cepat sehingga kan kadang-kadang kita rasa kita tak mampu buat apa-apa kita tak sempat nak buat apa-apa masa ni dah sampai kepada destinasinya kita kadang-kadang bangun daripada pagi sekejap saja kita dah sampai waktu petang eh, dah petang Ha, dan masuk malam ni dan nak kerja balik. Ya. Ha, yeah. ha, kita rasa kita ha, tak tahu dan tak tahu apa kita perlu buat dalam satu hari kerana masa ni terlalu pantas. Ha, begitu juga ha, kita jangan lupa ha, cepat atau cepatnya masa ini. Ha, tahun depan kita dah sampai kepada kurun yang terakhir yang disebutkan oleh Nabi fasa yang terakhir terlalu cepat terlalu cepat dan kita berada kepada dunia fasa yang terakhir jadi sebab itu pada pagi ini saya ingin kongsikan kepada semua orang bila masa ni terlalu cepat masa ni terlalu cepat dan nabi bagi tahu dekat kita pula zaman yang akhir ini umat aku akhir zaman nabi kata umurnya pendek maksud kata pendek ni kita tak sampai umur macam orang-orang terdahulu jangan kata orang yang terdahulu pada kurun yang sebelum kita uh, orang yang terdahulu daripada atuk dan nenek moyang kita pun kita tak boleh sampai kita nak sampai kepada 80 tahun, nak sampai kepada 90 tahun macam moyang kita dan sebagainya kita tak mampu dah. Ya. Yeah? Mak itu kita dengar Uh, kematian ini berlaku banyak kepada usia muda. Uh, Sebabnya kadang-kadang uh, terlalu muda. Uh, baru ni ada satu orang hamba Allah WhatsApp saya dia kata ustaz, uh, tolong doakan. Kata, Adik kami meninggal dunia tanpa sebab apa-apa. Dan bila di post mortem dan doktor sahkan tidak ada satu penyakit pun. Ya. Yeah. Dan sebab itu dan masa itu sebenarnya telah sampai yang nabi kata akan berlaku kematian yang mengejut. Tiba-tiba je. Tak ada sebab, tak ada apa, sihat. Itu kadang-kadang kita terjadi kepada di dalam hidup kita. Terjadinya macam mana kawan-kawan kita yang Baru saja petang tadi minum dengan kita Baru saja tengah hari tadi minum dengan kita Dan kita dengar khabar Malamnya dia telah menemui Allah SWT Dan yang keduanya Nabi kata <coughs> Umat aku akhir zaman Badan dia lemah Lemah ni dia tak mampu nak buat amal ibadat seperti mana orang dulu. Tapi kena berhati-hati kerana umat akhir zaman dirakus dengan keduniaan dia lemah dengan akhirat dengan ibadat, dengan taat dia cukup lemah dan alasan demi alasan yang diberikan kepada Allah saya sibuk saya tak ada masa saya itu, saya ini tetapi umat akhir zaman ini dia terlalu rakus dengan keduniaan rakus dia tamak sebab itu kita dengar sekarang banyaknya berlaku perkara-perkara yang tidak munasabah yang kita kata dulu tak berlaku benda ni eh, dalam keluarga adik beradik eh, berlakunya perebutan harta dan berlaku perceraian atas satu sebab yang terlalu kita kata terlalu mudah lah. Kenapa? Ya, eh, karena suami tak boleh berikan nafkah apa tak tak, tak apa tak ada tak ada Ya, eh, itu tak boleh bagikan kemewahan dan sebagainya. Tidak sama, tidak sama seperti keluarga keluarga kita yang dulu susah senang sama-sama. Ya, -sama, eh, dan kita kongsikan kehidupan ini bersama. Sebab itu apabila kita lihat perkara ni Pagi ni saya nak kongsikan satu perkara yang cukup simple lah Yang <coughs> bendanya terlalu ringan ya, yeah, Dan orang tinggalkan Apa dia? Iaitu uh, suratul ikhlas Surah Al-Ikhlas ni mudah kita dengar Dengar tu cukup mudah uh, dan senang tetapi tak ramai orang yang beramal dengannya eh tak beram, tak ramai orang yang mampu beramal dengannya dan ramai orang tinggalkan eh jadi sebenarnya bila kita lihat pada hadis-hadis yang mana serina rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam berikan dan tinggalkan kepada kita pesanan-pesanan ini supaya kita tak rugi tetapi kena ingat untuk kita dapat beramal dengan amal suatu amalan itu jika tidak diberikan hidayah dan taufik serta pertolongan daripada Allah walaupun surah Al-Ikhlas ini adalah satu amalan yang terlalu mudah kita tak akan mampu membuatnya sebab kita berada pada umat akhir zaman yang terlalu lalai terlalu uh, memikirkan hal yang selain daripada akhirat. Jadi apa yang salah satu yang dijanjikan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam daripada satu hadis riwayat daripada Bukhari saya baca makna je jelah ya. Ya pagi-pagi ni ya dalam keadaan sejuk kemudian eh? kawan-kawan kita ramai cuti. Eh? Ha. sebenarnya kita akan fikirkan anak kita sampai kita mati. Selalu kita cakap apa tahu? Selalu kita cakap disentuh kata kawan-kawan cuti selesaikan masalah anak-anak sekolah kan. Sebenarnya seorang ayah dan seorang ibu dia akan fikirkan hal anak-anak dia sampai dia mati. Ya. Ha. Eh? Ha selalu kita kata besok anak dah dah kahwin selesai tak selesai tuan ya tu. eh? saya anak saya lima orang dah kahwin eh? saya masih fikir lagi akan kebaikan anak-anak saya cucu nak sekolah macam mana ya eh? masih fikir kita ingat kita dah rehat kan tak selagi kita tak pejam mata tak tukar baju putih tu eh ha, tak tukar baju putih tak diikat kepala kita badan kita tak akan ikat eh, dengan kain kafan tu selagi tu kita tak akan berhenti memikirkan hal anak-anak kita dan keturunan kita inilah eh, sifat kasih yang Allah berikan kepada ibu dan ayah eh, Allah campakkan sebab itu doa kita rabbil fili wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira macam mana dia sayangkan kita waktu kita kecil Sebenarnya bukan kecil sahaja sampai dia pejamkan mata ya untuk tidur selama-lamanya dia akan fikirkan kita. Baik, saya baca makna saja. Apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada Aisyah radhiyallahu anha Sesungguhnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengutuskan seorang kepada sekelompok pasukan dan pada ketika itu dia mengimamkan sahabat-sahabatnya yang lain dalam salat mereka. Dan beliau mengakhiri bacaannya dengan surah Al-Ikhlas, Qul huwallahu ahad. Maka apabila mereka pulang mereka menceritakan hal, hal itu kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Lalu Nabi tanya, sahabat tanya. Eh, sahabat ni jadi imam, dia baca dalam semayang surah, surah Al-Ikhlas. Nabi tanya, Nabi tanya kepada sahabat, Nabi kata, cuba tanya dia balik. Tanyakan beliau, mengapa beliau berbuat demikian? Kenapa dia baca surah Al-Ikhlas? Eh? Lalu, sahabat pun bertanya kepada sahabat yang jadi imam ni tadi. Yeah. Dia tanya sahabat bertanya kepada sahabat yang jadi imam ni, beliau menjawab kerana surah ini mengandungi sifat ar-Rahman. Surah Al-Ikhlas ini mengandungi sifat ar-Rahman, sifat kasih sayang Allah. Ya. Yeah. Dan aku mencintai membaca surah ini. Dia kata aku cukup suka baca surah ini. Aku cinta membaca surah ini. Kerana surah Al-Ikhlas ini mengandungi Eh, akan kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Maka apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beritahu beliau sesungguh Allah pun mencintainya. Eh? Allah pun mencintainya kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tonton kalau kita nakkan kasih dan sayang Allah baca surah al-ikhlas. Sebab itu tonton kita kadang-kadang kita rasa ah lah kecil je ni al ikhlas eh tetapi sebenarnya Allah peruntukkan kepada kita perkara yang besar antara yang disebutkan kepada kita hadis daripada Tabrani dan Ibnu Mas'ud apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi kata barang siapa yang membaca suratul al-ikhlas ketika memasuki rumah Petang ni kita balik, tak mungkin kita duduk dalam pejabat sampai pagi esok dah. Eh? Petang ni balik rumah. Balik rumah, buka saja pintu. Jangan jangan cakap benda lain dulu. Jangan tanya benda apa-apa dulu. ya eh? Kita masuk saja dan kita langkah saja pintu. Tuan -tuan, masuk saja pintu rumah. ya eh? Apa kata Nabi SAW? Eh? bahawasanya kata Nabi barang siapa yang membaca suratul al-ikhlas ketika memasuki rumah maka hilanglah kefakiran penghuni rumah dan tetangganya hadis riwayat Tabrani dan Ibn Mas'ud masuknya rumah tuan-tuan kita baca al-ikhlas eh? kita baca tiga kali eh, jangan cakap dulu ha, kalau tak sempat kita baca sekali Nabi kata Allah angkat, angkat kefakiran ya eh, akan isi rumah tersebut dan keberkatan orang yang membaca surah al-ikhlas ini dia melempah sehingga tetangga dia kiri kanan dia. Ya eh, jadi berkat tuan-tuan. Allah angkat juga kefakiran akan jiran-jiran kita dengan keberkatan orang yang membaca surah al-ikhlas ini. Eh, tapi kalau isteri ya eh, Kadang tanya pula nanti Ya Ustaz Saya buka pintu Baru nak Bismillah Suami tanya dah ha, Maka Jawab dulu Ya Akan panggilan suami Jangan pula nanti Bila suami tanya ah ha, Jangan macam tu Ya ha, Kita kena dahulukan Apa yang perlu kita dahulukan Keutamaan Ya, dalam perkara kita kena dahulukan perkara yang lebih utah, utama. Ketika kita buka pintu, masa itulah suami eh, panggil nama kita, maka jawablah dengan selembut-lembut panggilan panggilan tersebut. Eh. Ha. Masuk bacalah surah al-ikhlas. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad maka nabi janjikan kepada kita Allah akan angkat kefakiran pada isi rumah tersebut dan nabi kata keberkatan itu melempah sehingga kepada tetangganya yakni jiran kiri dan kanan beroleh keberkatan berkat macam mana bila kita dapat keberkatan rumah kita berkat eh dan ketika itu melempah keberkatan itu kepada jiran kita maka kita akan berada dalam sekitar yang cukup baik ya ketika isi rumah kita ini barokah berkat ini bukan pada rezeki saja orang bila sebut kefakiran eh orang akan nampak fakir duit eh sebenarnya saya lebih fokus kepada keberkatan itu isi rumah ini penuh dengan kasih sayang eh sebenarnya duit bukan segala-gala walaupun kita kata duitlah segala-galanya eh cuba kita tengok kehidupan mak ayah kita dulu eh mereka tak kaya pun mereka tak kaya tetapi eh barokahnya keluarga itu mereka sentiasa dalam kasih sayang eh Masalah sentiasa diangkat Ketika itulah ketika isi rumah ini berkat Lalu Allah akan angkat segala perkara eh, Kesusahan Perkara kefakiran Di dalam isi rumah tersebut Sebab itu kita lihat eh, Tak kaya pun Mak ayah kita dulu Tetapi mereka dapat melahirkan Anak-anak yang berjaya dunia dan akhirat Mereka dapat lahirkan benda ni dan kita tak tahu kita kita kadang kita pun tak tanya dengan mak ayah kita. Jarang seorang anak-anak tanya dengan mak ayah dia, "Mak, macam mana macam mana ya eh, ayah dan mak jadikan didik kami berkat ni macam mana?" Isi rumah ini kami adik-beradik boleh bersatu dan rumah ini rezekinya alhamdulillah eh macam mana seorang anak dia jarang nak tanya ibu dan ayah dia Sebenarnya ketika kita ni tuan-tuan ya -tuan, eh, hilangkan hubungan ini. Bab Nabi sebut tau dalam hadis-hadis hadis fitan. Besok sampai masanya hampir kepada kiamat, anak-anak ini akan jauh dengan ayah dia, dengan dengan ibu bapa dia. Mereka akan lebih suka menceritakan masalah mereka itu dengan kawan-kawannya Nabi kata wa jafa'u abahu mereka jauh dengan ayah mereka dan mereka luahkan masalah itu dengan kawan-kawan eh tak cerita pun dengan kita eh tak cerita pun sebab itu saya nasihatkan saya lebih suka pesan perkara ni saya nasihatkan ya jagalah anak dan isteri kita jaga suami kita agar Keberkatan ini bermula daripada rumah. Berkat ini mula daripada rumah. Jika rumah itu berkat, maka seluruh kehidupan kita akan jadi berkat. Percayalah. Eh, sebab itu ini yang Nabi ajar kepada kita dan kita lihat perjalanan sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam mulakan daripada rumah lagi. Eh seorang suami jangan tinggi suaranya pada isrinya dan seorang isteri jangan tinggi suaranya pada suaminya eh? eh jangan kita saling tegur menegur saya macam tu eh saya tu saya suka cakap kalau saya saya takkan nak tak nak cakap kalau saya tak nak tak buat benda tu eh, eh. saya tak tinggikan suara saya dengan isteri saya Ha? dan Dari saya pun macam tu. Kalaulah antara kami tak kala itu tinggikan sedikit, kami terus bagi tahu. Ha? Kenapa tinggi sangat nah, tune hari ini? Ah, ha, tanya. Eh, macam tu. Tiba-tiba eh, saya tertinggi suara. Eh, tinggi sikit bang. Dia kata. Kita seluruhkan balik. Ah, ha, jangan pula bang tingginya. Aku suami. Ha, jangan buat macam tu. Eh, ha, Ataupun si isteri dia terlupa eh, Hari tu masa tu kerja pejabat tak habis lagi eh, Sampai rumah eh, suami tanya banyak pula Inspektor sub eh, Inspektor tanya tu tanya ni kita pun tertinggi suara kita eh, Maka kita cepat turun dan terus kita minta maaf Kerana apa? Kerana keberkatan itu bermula daripada rumah itu sendiri Sebab itu kita baca surah al-ikhlas eh kita baca surah al-ikhlas sebelum kita masuk rumah ni tadi dan ketika kita melangkah masuk rumah agar apa agar Allah kurniakan kepada kita diangkat akan kefakiran di dalam isi rumah tersebut. Kemudian di antara hadis lagi yang disebutkan kepada kita riwayat Tirmizi tapi hadis ini hadis daif tuan-tuan. Ya eh? Tapi masih hadis Boleh beramal hadis da'if ini Tak salah eh? ha. Mustahid yang empat Imam Malik pun eh, Menggunakan hadis da'if Untuk dijadikan hadis hukum Kadang-kadang eh? orang sekarang aja Ini hadis da'if ni ustaz Tak boleh Kita kena pakai sahih sahaja <laughs> eh, ya ha, Pelik kita ni kadang-kadang eh? Ha, baik apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam Daripada Anas bin Malik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, hari ni kita kita kuliah kita pagi ni kuliah kul huwallahu ahad. Nama dia lain macam sikit. Eh. Ha. Ya. Eh? Ha. Jarang orang nak kuliah kul huwallahu ahad ni, tuan-tuan. Ya, -tuan. eh? ha. baik. Baik. Apa kata Nabi barang siapa yang setiap hari membaca 200 kali? 200 kali. 200 kali ni sekejap tau Saya kalau baca 200 kali ni Saya kalau datang Daripada rumah panrasah saya di Selangor Sampai Tengganu Dapat 2-3 ribu juga ya. Eh, kalau satu je Satu saja Amalan boleh dapat sampai Kadang-kadang sampai 10 ribu boleh dapat Eh, kalau satu amalan lah sebab saya dalam kereta, saya habiskan selawat, saya habiskan kurhu, saya habiskan istighfar, saya habiskan... Eh, daripada kita dengar lagu dalam kereta, bukan ada apa pun. Ha, tak ada apa pun kan dengar lagu, buka lagu. itu ha, yang saya pesan. Kita dah... kita kita cuba tukar musafir kita eh, dalam keadaan yang dalam rahmat. Eh, Aa, kita dah dengar lagu 40 tahun 40 tahun dah kita main lagu tu lagu nostalgia ustaz aa, ada dia ada apa kita kata aa, apa apa kenangan-kenangan ada satu kenangan apa tak payahlah eh aa, tak payahlah kenangan dengan lagu tu eh ha jadi biarlah memori itu tersimpan dengan redha Allah Eh? Aa, jadi sunuk kan? Saya ingat almarhum orang tua saya tanya uh, Bila ditanya oleh seseorang Ustaz, uh, kenapa dalam dalam suatu keluarga eh, Tak boleh tentram Ustaz? Gaduh saja eh, uh, Macam kami tak rasih pula Dia bukan tak rasih Kalau kita nak bina suatu keluarga Mulalah dengan keredaan Allah Jangan mulakan dengan maksiat dulu eh, Macam orang minta maaf lah kalau saya cakap benda ni And, eh, Tak kahwin lagi, dah keluar, dah pegang-pegang eh, Dah bawa jalan-jalan eh, dah, dah dimulakan hubungan itu dengan kebencian Allah eh, Jadi biar kita mulakan dengan keredaan Allah eh, Pesan dengan anak-anak kita Yeah. Fitrahnya kita berkendakkan lelaki berkendak kepada perempuan, perempuan berkendak kepada laki-laki. Orang yang berjaya nafsunya mengikut kehendak Allah, mereka lah orang yang pilihan Allah dan mereka lah orang yang di dalam keberkatan hidupnya. Percayalah, Tuan -tuan. Yeah. bila kita mulakan, mulakan dalam keadaan yang penuh dengan kerajaan Allah. Maka hubungan ini akan terus tonton berjaya sehinggalah akhir hayat itu. Saya ingat, saya tanya mak saya. Saya ni rapat dengan mak ayah. Ya, masa dia orang hidup lah. Tapi sekarang dah tak ada. Saya anak yatim piatu tau. <laughs> eh, ha. saya tanya dengan mak. Saya kata, mak, mak jumpa abah macam mana? dia kata, Mak nak tengok Abah dulu Dia kata Mak terpaksa Sembunyi tepi pokok ha. Saya tanya Abah saya Saya jenis tak malu kan Saya kata Abah Abah tengok Mak macam mana Abah tengok Mak Dia kata Masa Mak pergi dengan Nenek Pergi pasar malam kan? Ha. Jadi Abah tengok dia jauh Baru Abah tahu Yang tu Mak Dia kata ha. Sekarang kau kan tengok dari jauh tuan-tuan dah tahu tai lalat kat mana. Eh, awak suka apa? Dia cakap dengan kawan dia lebih lama dari cakap dengan kita. Eh. Ha, dia cakap dengan belum jadi sri pun dia tak pernah tanya ayah dia. Ayah dah makan belum? Ayah makan apa? Eh, kalau kita kata uh, ayah belum makan lagi, dia tak tanya pun. Kenapa ayah tak makan? Ayah sakit ke? Ayah tak sihat ke? Ayah tak selera ke? Tuan-tuan, kalau anak kita tanya macam tu, kita seronok tak? Kan? Eh, seronok, tuan-tuan. Tapi dia tak tanya kita pun. Ha, yang dia tanya, kawan dia. Awak dah makan? Ha, awak makan apa? Jaga-jaga, jangan tercekik. Lah, kita tak pernah tanya pun. Nampak tak? Eh, sebab itu tuan-tuan Bila kita ini inginkan perkara barakah itu Larilah daripada perkara yang menyebabkan Kita mendapat kebencian daripada Allah Subhanahu wa ta'ala Kita sambung hadis ni Baik Siapa yang membaca 200 kali surah Al-Ikhlas, ni best maka dihapuskan dosa-dosanya selama 50 tahun kecuali dosa kerana hutang jaga ni dosa hutang ni jaga hutang ni kalau tak bayar dosa tau ya. Eh? jadi kalau ada hutang bayar ya. Eh? kalau ada hutang lah kalau tak ada hutang ya eh? tak apa kalau ada hutang sebab ada satu hadis Nabi sampai tak nak semayangkan orang yang masih berhutang sehinggalah sahabat membayarkan hutang tersebut eh, ha. lepas itu orang anggap hutang ni satu benda yang ringan, jangan-jangan anggap macam tu, eh? kalau kita ada hutang, kita usaha, sebab itu ketika satu jenazah itu uh, has selesai dikebumikan warisnya akan berdiri jika uh, arwah ada hutang Eh, bolehlah tuntut dengan kami ha, sebenarnya kalau kita tuntut lari waris tu yang, <laughs> eh, yang hutang bukan kami dia kata yang hutang ayah kami takkan kami nak kena bayar sebenarnya cara yang orang dulu buat ya eh, supaya maka orang yang berhutang ini tidak menjadi beban besok di akhirat tidak dipersoalkan oleh Allah besok dekat akhirat. Jadi usaha tuan-tuan ya yeah, mulai hari ini kita cuba kumpulkan surah al-ikhlas ini sebanyak mungkin ya yeah, tak, tak lama pun kita baca al-ikhlas 200 ni sikit sangat ya yeah, sekejap je sambil-sambil uh, buat kerja ni daripada pagi sampai petang saya rasa bang, seribu dapat kot eh yeah? ha rasanya sambil-sambil tapi janganlah sambil baca surah al-ikhlas sambil cerita hal orang eh janganlah Eh ah, jangan. Eh a ah, surah lah baca juga. Ah, kata orang kata orang juga. Ay, tak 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 pada kat lah tu. Eh, ah, jadi ah, jadi kita mudah-mudahan kita isi ruang itu, kita isi ruang yang kosong itu. Ya. Eh? Sebab apa saya nak beritahu macam tu? Kita umur kita umur pencen dah. Eh. Ha ah. Rumah kita umur pencin dah. Orang kelas selalu uh, jumpa kita, kita balik jumpa kawan-kawan kita kan, dia akan tanya, uh, pencin nama mana lagi? Betul tak? Aku tanya, oh, saya lima tahun lagi, dia cakap. Saya lima tahun lagi, saya dua tahun lagi. Eh, uh, Saya mengajar ada satu pejabat di Kuala Lumpur. Eh, Saya mengajar pejabat tu daripada mereka muda sampai mereka pencin. Eh? Saya mengajar tak pencin-pencin. Saya kata kalau saya ada pencin lah, saya kata saya berhenti dah mengajar kat pejabat tu saya kata. Eh? Jadi kita ni tuan-tuan macam mati lah. Macam mati. Eh? Kita tak sedar pun. Kita dah bertugas, kita dah bekerja. Islamu dah aku kerja ni. Tinggal tiga tahun lagi aku nak pencin. Begitulah ketika kita ni tuan-tuan, ya, eh? kita Uh, sampai hampir saat kematian itu. Eh, dah nak mati aku. Ha, sebab kita sibuk dengan perkara yang selain daripada Allah dan Ruh, Rasul. Baik. Apa lagi kelebihan surah al akhlas ini? Eh? Apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam sesungguhnya seseorang yang lain membaca suratul al akhlas dengan berulang kali lalu ia datang bertemu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan menceritakan hal itu kepadanya seolah-olah orang itu menganggap remeh surah itu maka bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam demi zat yang jiwaku berada di tangannya sesungguhnya surah itu sebanding dengan sepertiga al-Quran hadis ini riwayat Imam Bukhari Sekali je kita baca Al-Akhlas Menyamai dengan Satu per tiga Quran Kalau kita baca tiga kali Kalau kita baca tiga ratus kali Kalau kita baca ish, Banyak tu eh? Kita tak mampu Nak Semayang malam macam orang lain kan? Kita tengok orang semayang malam kan Ish Kuatnya dia kan? Kita tak mampu Sebab tak semua bahagian itu Allah berikan kepada semua orang, eh tak semua uh, kita tak ampu semaya malam. Kita nak sadakah macam orang lain? Tak boleh kita memang kedekut tujuh keturunan. Memang keturunan kita ni memang uh, uh, ahli kedudukan nama dia. Oh daripada kita ayah kita semua keluarga nenek nenek kita memang kalau pasal nak sedekah woi Berkira tapi kalau makan Berapa ratus pun boleh eh? ha. Berapa ratus pun boleh Kalau makan Tapi kalau kita nak sadakah Kita rasa takut Sebenarnya itulah simpanan kita Kita punya KWSP kita Itulah sebenarnya KWSP akhirat kita eh? KWSP akhirat kita eh? Ditambah 10 tambah sampai 700. Kat sana kita ambil imbuhan dia. Eh, kita akan orang beriman ketika malaikat maut ni datang kepada dia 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 tak sabar dia tak sabar sehingga sehinggakan selepas kematiannya dia beritahu dengan malaikat minta dengan Allah segerakanlah kiamat kerana aku tak sabar dah untuk menemui akan keluargaku dan aku nak menikmati akan hartaku yakni harta akhirat Eh, buat orang beriman gitu. Eh. Ada satu hadis uh, yang saya baca tuan-tuan. Saat orang beriman dia nak meninggal dunia, maka Allah permudahkan baginya untuk mengucap dua kalimah syahadah. Allah mudahkan. Allah bantu tuan-tuan. Eh, sampai peringkat itu anugerah daripada Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu ada hadis berkenaan dengan surah al surah al-ikhlas ini tuan siapa yang melazimi surah al-ikhlas lalu ia mati nescaya ia mati dalam keadaan husnul khatimah dia selalu baca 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 dan Orang tanya, macam mana kalau baca boleh kan? Nanti nak dekat mati kita baca Al-Ikhlas. Kita tengok satu hadis lain. ya eh? satu amal yang kita telah istiqamahkan satu amal amalan yang kita pernah istiqamahkan lalu Allah akan memberikan peluang untuk kita melaksanakan amalan tersebut sebelum kematian kita kalau kita istiqamahkan baca surah Al-Ikhlas tuan-tuan tiap-tiap hari Allah akan benarkan kita untuk menghabiskan surah Al-Ikhlas ini sebelum kita menghembuskan nafas yang terakhir. Lalu Nabi janji kepada kita tuan-tuan. Apa dia? Ha. Menanya benda ni nampak macam remeh je. Ya. Apa kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam? Hmm. Nabi bagi tahu barang siapa baca surah Al ikhlas saat sakit yang menghantarnya kepada kematian maka ia tidak ya, eh, menemui, tidak dijamah, tidak disentuh oleh fitnah di dalam kubur. Dan aman daripadanya penyempitan kubur pula dan dibawa malaikat dengan tapak tangannya hingga melampaui syarat sampai ke syurga. Malaikat pimpin tuan-tuan semasa kita meniti titian syarat mustaqim benda ni nampak sikit je kan sebab tu kita, eh, kenapa mak kita dulu dia kumpul akhirlah sampai 100 ribu eh? dia baca mak baca apa mak? baca kulhu dia kata eh? kita dengar je lah macam tu alah kulhu mak kumpul kulhu kata dia Nampak? kita tak kumpul kita kumpul duit kita kumpul barang kemas kan? Eh? Kita bangga kita ada barang kemas yang banyak Betul tak? Eh? Ha, tapi biasa kita mati, siapa yang ambil? Kan? Eh? Anak kita Kalau tak ada anak lelaki Adik-beradik -adik kita ambil Tak sangka lah Akak banyak barang kemas dia kata Untung kita Kita tak beli dia yang beli Dia mati kita dapat eh? Jadi Kita tuan-tuan tak salah pun nak kumpulkan harta tak salah tapi jadikan harta yang kita kumpul itu menjadi asbab untuk kita masuk syurga Allah syurga Allah sebab hidup ni tak lama dia takkan kekal hidup ni percayalah apa yang ada di dalam dunia dan perkara dunia yang kita lalui dia takkan kekal muda kita tak kekal pangkat kita tak kekal satu-satu masa orang dah tak panggil lah kita dengan pangkat kita harta kita tak kekal habis eh apa semua tak kekal yang kekal adalah akhirat itu sendiri dan ini janji Allah eh baik <coughs> kemudian eh 945 dah ni eh saya tahu saya dah lama kuliah saya tengok orang. Kalau orang ni dah menguap saya tahu dah lama. Saya mengajar macam tu. Saya tak suka saya bercakap saya suka tengok orang dia kalau dah mula gelisah, okey ini dah lama dah ni. Dia mengaji ni tak sama macam tengok wayang tau. Ha. Ya. Yeah. Kita kalau tengok wayang kita tak penat. Ha. Sebab itu saya jumpa uh, ada satu hamba Allah dia dia terus terang ustaz saya tak malu tu saya cakap dengan ustaz saya tengok cerita ni ustaz sampai empat kali ulang tengok tengok wayang dia suka dengan filem tu dia kata ustaz saya tengok sampai empat kali ha, eh? tak tahu apa pun padahal saya dah tengok ustaz ya eh? alhamdulillah ya eh? kan orang tengok wayang tidur jaranglah Cuma ada spesies-spesies yang tertentu Yang paling istimewa Ada tuan-tuan? Ada Tapi jarang, saya sebut jarang ha. Masa eh, Masa saya bekerja dulu Kawan saya ni Dia nak tidur Dia akan dia akan cik panggung ha. Dia akan cik panggung Dia tu spesies yang Yang istimewa ha, Sebab saya tanya boleh tidur eh? Kata itulah tempat yang orang tak kacau Tak kacau aku dia kata ha, Sebab panggung ni Dia punya sound system dia Memang tak boleh buat bincang eh, ha, Memang tak ada Jadi, dia, dia, Lagi kalau cerita-cerita Cerita-cerita uh, macam Ada uh, Cerita uh, Saya nak sebut saya tak pandai eh? Ha, agak bagus lah <laughs> eh, ha, bunyi kapal terbang ke apa. Dia bukan bunyi sikit-sikit macam kita duduk kat airport, kan? Eh, macam mana benda dia boleh tidur tau. tu ya. Ha, eh? Itu saya kata dia ni adalah insan pilihan. Baik, apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Nabi kata, ya. Aku datang bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aku dengar Nabi datang eh fasami'a rajulan yaqra'u qul huwallahu ahad Allahus samad ila alakhir faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam eh wajib wajib واجب atasnya sahabat tanya apa tu ya Rasulullah wajib atasnya qultu ma wajabat qala aljannah apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Eh, Nabi dengar. Eh, datang bersama rasul. Eh, lalu Rasulullah lalu dengar seorang lelaki baca ahad. Maka Nabi kata telah wajiblah. Sahabat tanya apa yang telah wajib ni? Nabi kata syurga baginya. Kalau kita nak tempah nama kita di pintu syurga Allah, banyaklah baca surah al-ikhlas. Eh? Kita baca surah Al-Akhlas. Ya. Yeah. Tuan-tuan. Hadis ini riwayat daripada Tirmizi Dan status hadis ini. Hadis Hasan. Sahih. Kharif. Baik. Nita tak akhir. Sebelum saya tutup. Eh. Yeah. Sebenarnya pejabat paling sejuk pejabat tuan-tuan lah. -tuan. Yeah. Ya. Ah, oh, LHDN ni memang sejuk lah. Saya mungkin apa berkat tu. Ya. Yeah yang sejuk yeah. Yeah. saya mengajar di uh, JPJ tak sejuk macam ni eh yeah. ha LHDN ni memang sejuk lah ya Allah ya. Yeah. Uh, baik mm, tak boleh cakap apalah sebab dia min kan daripada min kan kalau kalau ikon dia ni kita boleh slow kan ini daripada min kita tak boleh cakap apalah tak payahlah ya tuan-tuan caranya pakai baju sejuk Ha. tadi saya nak datang saya cakap dengan isteri saya ha, boleh ambil kerana ridak saya tak sekalau. sebab saya dah tahu dah memang ini kita macam duduk dekat macam duduk kat Turki pula ha. Ha. macam itulah tapi saya terlupa pula tadi oh, rumah saya dah letak dah tapi saya terlupa pula <coughs> baik kemudian yang terakhir Orang yang membaca suratul al-akhlas ini Sebelum daripada ia berdoa Maka Allah mustajabkan doa dia Jadi kalau kita nak minta apa-apa Hajat tu besar ke kecil ke tak kisah lah Ya Hadis ni tuan-tuan Hadis riwayat Abu Daud Apa kata Nabi SAW Bahawa Rasulullah SAW mendengar seorang lelaki berdoa Ha? Dia baca apa tuan-tuan mula-mula Dia baca Allahumma inni as'aluka ha? <coughs> Dia mulakan Allahumma inni as'aluka Anni Ashadu Annaka Antallahu La ilaha illa anta Al-ahad samad Al-Ladhi Lam Yalidu Wa Lam Yulad Wa Lam Yakullahu Kufwan Ahad Baru dia minta dengan Allah eh? Saya ulang balik Boleh? Boleh tuan-tuan Kita kalau orang utang kita Kita ingat sampai mati Takkan doa ni tak boleh ingat tuan-tuan eh? 20 tahun dulu orang itu utang kita Kita boleh ingat Tak lupa-lupa tuan-tuan Mana kuat ingatan kita Eh? Ha, kuat ingatan kita jom saya pun yang ni saya saya tak hafal lagi dah jom kita sama-sama hafal -sama <coughs> saya pun tak hafal lagi ni yang ni saya tak hafal lagi ini saya mengaku lah tapi saya sebab saya nak kongsikan benda ni ya eh, saya saya kongsikan juga kita sama-sama saya akan ulang tiga kali kita tengok siapa paling cergas sekali Nanti saya tanya seorang boleh. Siapa hafal boleh keluar. Siapa tak hafal saya minta seorang jaga kat pintu tu. Tak <pper> hafal kita tak payah tak jangan bagi keluar. Nanti kita mintaklah keizinan daripada pengarah kan. Boleh je pengarah keluar memo. <minti> ha. <tuh> Baik. Allahumma inni as'aluka anni ashhadu annaka anta Allah لا إله إلا أنت الأحد الصمد لم ي... الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد اللهم إني أسألك أني أشهد أنك أنت الله لا اله الا انت الاحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد اللهم اني اسالك اني اشهد انك انت الله لا اله الا انت الاحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. سي ولان يقالي قالي انت تقول لك اللهم اني اسالك اني اشهد انك انت الله. لا اله الا انت الاحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد اللهم اني اسالك اني اشهد انك انت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لس اللهم إني أسألك أنك أشهد أنت الله La ilaha illa anta al engkau, Yang Mahakuasa, Yang lam yalid wa lam yulad Wa lam Tanding, lahu Tiada ahad ha, al Tiada Tanding, Yang Tiada Tanding, Yang Tiada Tanding, Yang Tiada Tanding, Yang Tiada Tanding, Kalau Tiada Tanding, Yang Tiada Tanding, boleh? Ha, saya suruh seorang baca Ustaz Ustaz suruh kami baca Ustaz baca dulu Okey Kalau saya tak lepas Saya tak balik <Sessizuk> Allahumma inni as'aluka annaka ashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta al-ahadu s-samad الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد آه سلام اللهم اني اسالك اني اشهد ستتنقل اني اللهم اني اسالك اني اشهد انك Anta Allah la ilaha illa anta al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam habis baca tu baru kita angkat tangan ya Allah Nabi kata apa ha eh nabi kata sesungguhnya dirimu telah meminta kepada Allah dengan namanya yang jika dia meminta dengannya pasti akan memberi dan jika ia diseru dengannya pasti akan mengkabulkannya hmm. maknanya siapa yang dah baca bismillah alhamdulillah baca selawat kemudian kita baca itu ya eh? kemudian kita minta kita minta doa Allah kabulkan hajat kita ya eh? minta jelah ya eh? insyaallah ya eh? Jadi setakat ni ya. Uh, saya ucap terima kasih kerana tak jemu panggil saya ustaz hari ni ustaz cerita kalau Allah aja kan eh? apa lah ustaz ni dia kata eh walaupun kalau Allah ahad benda kecil kalau kita dapat beramal dia menjadi bekal untuk kita di akhirat satu kemudian kita akan dicintai oleh Allah kita akan dapat masuk syurga Allah nabi kata wajibat eh telah wajiblah atasnya eh kalau kita dapat mengamalkan membaca suratul al-ikhlas Allah angkat kefakiran akan isi rumah kita dan kita akan selamat daripada fitnah kubur dan kubur kita luas eh Dijanji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atas kita yang lemah ni umat akhir zaman mudah-mudahan saya dan semua yang hadir pada pagi ini kita dapat beramal dan menjadi manfaat di dalam hidup kita untuk kita menuju ke jannah Allah Subhanahu wa taala. Jadi sebagai akhir kalam, tolong doakan saya eh doakan saya si anak-anak kemudian dapat supaya kami dapat jadi orang baik dan tolong doakan madrasah uh, kita yang di Gemuruh dapat eh uh, diselesaikan oleh Allah Subhanahu wa taala proses pembinaannya. Uh, untuk semua uh, jika ada sahabat daripada LHTN ini ingin sama-sama untuk terus siapkan surau tu bolehlah berhubung dengan apa din kita uh, media al barakah eh uh, insyaallah uh, sama ada daripada sudut uh, keuangan ataupun ustaz saya tak naklah salurkan bagi duit ustaz ya yeah. nanti Uh, takut ustaz pergi makan tom yum pula dia kata. Uh, boleh tak kalau saya nak belikan simen, pasir, boleh. Ya. Eh? Uh, terus dia hantar simen kat sana, tanya dengan dia orang nak pakai simen berapa banyak. Sekarang ni kita perlukan simen dan pasir. Uh, untuk pengetahuan semua InsyaAllah dalam seminggu dua lagi Kita akan pasang bumbung Dia nak siap bumbung dah tau eh? Saya rasa terharu dan rasa terima kasih dengan Allah. Sembilan bulan kita dah nak siapkan surau kita. Ya, yeah? Semua daripada doa sahabat-sahabat kita. Uh, sembilan bulan. Uh, saya pun tak tahu dari mana uh, dana yang kita dapat. Bukan daripada saya tau. Eh, yeah? uh, Semua daripada orang ramai. Saya tak lalu saya pun. Tak lalu saya pun dana tu. Ada orang hantar bumbu, baru ni kita nak pasang atap, ada orang hantar secukupnya tuan-tuan. Orang ni hantar dua pilot, dua pilot tu. Kemudian tak cukup ada orang ni hantar lagi. Orang-orang sini je, orang tengah ni. Orang tengah ni sebenarnya berkat lah, memang betul, berkat sejahtera. Eh? Yeah. ya, yeah. besok yeah. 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 mudah-mudahan. ya, yeah. Mungkin sebab tu kita semua dapat masuk syurga sama-sama eh. Uh, dekat sini kita jumpa ke kat sana kita jumpa dalam syurga Allah eh nanti saya akan jumpa saya kalau saya masuklah tuan-tuan macam masuk je saya je eh, kalau saya dapat masuk besok saya akan is ini, ini staff LHDN dulu ni saya kata saya akan buat macam tu. eh kan panggil eh panggilnya. eh ah, baik tolong doakan tau baik setakat ni saja wa'akhir kalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah Rabbil Alamin Assalatu wassalam ala isyafil amyya wa mursalin Wa ala alihi wa sahbihi Ya Allah Jadikan asbab majlis ilmu kami pada pagi ini Kami beroleh rahmat dan keberkatan kau Ya Allah Ya Allah Jadikan asbab majlis ilmu kami pada pagi ini Ya Allah Jika kami sakit Maka tolong sihatkanlah Ya Allah Dan sihatkan akan ibu bapa kami Sekian adik-beradik kami Dan anak-anak kami Cucu kami guru-guru kami yang sedang sakit ya rahman rahim ya Allah jadikanlah jika ada rahmatmu dalam majlis ilmu ini ya Allah dan majlis ini maka kau jadikanlah Sebab ini kami dapat hidayah dan taufikmu sehingga akhir hayat kami ya Allah ya Allah teruslah pimpin kami ya Allah ke jalanmu yang lurus pimpinlah kami isteri kami suami kami anak-anak kami menantu kami cucu kami ke yang lurus sehingga kami dapat semuanya berkumpul dalam syurga-Mu ya zal jalali wal ikram wa ala, ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad alamin